Jadi saya mulakan dengan ceritanya tentang apa yang dituntut masa kita bercakap tentang future ini. Saya tidak akan memberi jawapan di sini, tapi saya akan kemukakan soalan-soalan sebab ini teknik coaching, tuan-tuan. Ya. Coach kita mahir ni, ya. Sebab soalan sangat penting tuan-tuan dalam kehidupan, lebih penting daripada jawapan. Sebab apa, tuan-tuan? Bila kita tanya soalan yang betul, tuan-tuan, insya-Allah tuan-tuan kita terpimpin. Ya, ini apa yang kita buat di sini. Jadi jom kita fokuskan dulu kepada elemen future ni dahulu. Ya. Bila kita bercakap tentang future, tuan-tuan, cuba kita tanyakan pada diri kita sendiri. Yang pertama, adakah saya kisah dengan keadaan bisnes saya di masa depan? Tuan-tuan, benar-benar kisah dengan bisnes kita. Izinkan saya refer kepada bisnes, ya, sebab majoriti di sini dalam bisnes saya pilih. Ya. Ini soalan pertama yang perlu kita muhasabah diri kita dalam konteks future. Yang kedua, tuan-tuan, tanyakan soalan, adakah kita memahami gambaran besar cabaran yang dihadapi oleh bisnes kita? Kita dalam COVID-19. Kita bukan sekadar itu, tuan-tuan. Kita punya disruption dari segi teknologi. Bukan main hebat lagi, tuan-tuan. Permintaan pelanggan makin lama, tuan-tuan, makin kronik, tuan-tuan. Ya? Dan 1001 macam perkara lagi. Adakah kita ada jawapan kepada ini? Dan yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, ialah bila sebut pasal future ni, adakah kita ni berani atau sudi mengutara idea untuk membangunkan pasukan atau bisnes kita? Ini dalam bahasa Inggeris dipanggil entertain, tuan-tuan. Adakah kita berani entertain atau kita cuba lari daripada persoalan ini? Ini yang ketiga yang perlu kita tanya tentang future. Dan yang keempat, tuan-tuan, adakah saya mempunyai gambaran masa depan yang jelas untuk bisnes saya atau untuk pasukan saya, tuan-tuan, ya? Dan seterusnya, tuan-puan, yang akhir sekali, adakah dalam diri kita ni benar-benar teruja dengan matlamat masa depan yang telah kita setkan untuk bisnes kita maupun untuk pasukan kita? Terus terang saya katakan, tuan-puan, soalan-soalan ini sebenarnya nampak mudah, tuan-puan, tapi jawapannya, tuan-puan, nak mencari jawapan, tuan-puan, memakan masa, tuan-puan. Jadi kita perlu banyak laburkan, tuan-puan, untuk perbaiki diri kita, tuan-puan, untuk kita bertemukan dengan apa orang kata jawapan-jawapan kepada persoalan ini. Ya, okey. Pertama, tuan-tuan dan puan, cuba kita lihat bagaimana saudara Ridwan Kamil dia merancang masa depannya ataupun dia mengenal pasti masa depannya, terutamanya untuk bandar kelahirannya, Bandaraya Bandung itu sendiri. Cuba kita tonton ni video berikut seterusnya. Bandung tak pernah kekurangan produk dan jasa kreatif. Setiap lokasi memiliki produk dan jasa yang sangat khas. Cibaduyut dengan sepatunya, Binong Jati dengan rajutnya, hingga kawasan Jalan Suci dengan usaha sablon dan konveksinya. Dari sanalah Ridwan Kamil menggagas konsep One Village, One Product. Satu kawasan, satu produk. Dengan pengelolaan dan pengemasan yang apik, Bandung akan menjelma menjadi kota produksi wisata belanja tematik yang unik. Akhirnya, Bandung akan menjadi raksasa ekonomi yang memberikan manfaat nyata bagi warganya. Okey, tuan-tuan dan puan. Itu sedikit, orang kata apa, sedikit insight, tuan-puan, untuk melihat satu contoh bagaimana seorang pemimpin, tuan-puan, yang punya daya future yang baik, tuan-puan, sudahnya menghasilkan apa, tuan-puan. Dia jelas dengan apa yang mahu dicapai. Dan nombor dua, tuan-puan, dia jelas bagaimana untuk merancang, untuk capai apa yang dicapai. Jadi, tuan-tuan dan puan, pada ketika ini kita ingat ya, supaya ingat ya, kita sebenarnya dalam satu perjalanan untuk menyusuri tentang maknanya future, engage and deliver. Dan kita masih lagi di dalam elemen yang pertama, itulah masa depan atau future. Jadi, bila kita tengok persoalan ini, tuan-puan, dan juga kita kaitkan dengan peribadi Ridwan Kamil ini, agar mudah kita faham tentang maksud ini tadi. Saya suka, tuan-puan, untuk saya kaitkan perkara future ni dengan satu elemen lain, satu perkara yang sangat dekat dengan kita, tuan-puan, tapi jarang-jarang kita kaitkan dalam kehidupan harian kita. Apakah benda, tuan-puan? Itulah yang saya panggil sebagai STAF. S-T-A-F. Itulah Sidik, Tabligh, Amanah dan Fatanah. Kita biasa dengar kataan STAF, tuan-puan. Saya sebut STAF, tuan-puan, untuk Sidik, Tabligh, Amanah, Fatanah.
Fatonah tuan-tuan, supaya kita renungkan tuan-tuan, ialah adakah, ialah mungkin kita biasa dengar daripada tok guru kita pun biasa baca daripada tuan-tuan. Tapi persoalan yang saya nak tanyakan pada diri saya mula-mula sebenarnya tuan-tuan, ya, ialah sama ada adakah saya mampu mengamalkan STAF ni tuan-tuan dalam kehidupan harian saya, terutama dalam saya memimpin. Dan pada peringkat ini tuan-tuan dan puan, saya nak tanya tuan-tuan, tanya pada diri tuan-tuan, di manakah atau STAF yang manakah yang perlu kita gunakan tuan-tuan untuk menjawab persoalan di atas. Saya harap tuan-tuan nampak apa yang saya cuba cuba kaitkan di sini ialah tuan-tuan bahawa dalam menjawab persoalan-persoalan yang tentang future ni tuan-tuan, kita perlu kaitkan dengan STAF ini tuan-tuan. Ya, semua maklum kan apa itu STAF, ya, tak perlu saya terangkan. Dan ini yang perkara paling pokok supaya apa orang kata kepimpinan kita ini tuan-tuan diberkati dan mati, sebab STAF ni merupakan satu sunnah. Dan siapa amal sunnah, insya-Allah tuan-tuan banyak berkat, banyak rahmat dalam kehidupannya. Okey, apa pun tuan-tuan dan puan bagi yang sedang menyaksikan slide ni, mungkin dia bertanya bagaimana saya nak mengkaitkan staff ni dengan soalan-soalan yang ada dekat bahagian future ni. Saya bagi contoh supaya senang siapa yang mungkin tak nampak, saya bagi contoh ya. Katakan kita ambil soalan yang nombor 2 ya. Memahami gambaran besar cabaran yang dihadapi oleh pasukan anda. Bila anda baca soalan tu, cuba anda tengok pula dekat staff. Apakah kompetensi ataupun kemampuan yang ada dekat S, T, A dan F yang perlu saya ada untuk jawab soalan nombor 2 tu tadi. Sebagai contoh tuan-tuan, kalau saya lah, kalau nak memahami gambaran besar cabaran yang dihadapi oleh pasukan anda, saya rasa saya perlu ada fatonah. Saya mesti cerdik tuan-tuan, saya mampu punya ada satu kompetensi untuk bina visi, dan nombor 3 tuan-tuan, dalam merancang tuan-tuan, saya mesti pandai manfaat sumber yang ada di tangan saya. Jadi di sini kalau antara 4 ni, S, T, A, F ni, saya nampak yang paling penting adalah fatonah. Jadi kalau macam tu tuan-tuan, itulah orang kata kita boleh membumikan ilmu-ilmu yang kita selalu jumpa dekat dekat tok guru kita tuan-tuan. Mana kita boleh praktikkan ni terus dalam hidup kita ataupun dalam bisnes kita. Jadi saya harap tuan-tuan dengan contoh saya bagi tadi tu, tuan nampak ya bahawa staff ni bukan hanya merupakan satu teori, bukan satu konsep, tapi yang lebih penting tuan-tuan untuk kita amalkan dalam kehidupan harian kita. Okey, tuan-tuan, saya tunjukkan satu graf. Katakan paksi X melambangkan masa yang berjalan, manakala paksi Y mewakili tuan-tuan tentang kemajuan yang kita perolehi. Ya. Tuan-tuan dan puan, kalau kita perhatikan kehidupan kita, tuan-tuan, sebutlah apa saja benda makhluk atas muka bumi ini, termasuklah bisnes kita, tuan-tuan, rupa peredaran kemajuan kita dengan masa yang berlalu, tuan-tuan, bolehlah dibayangkan sebegini rupa. Dalam bentuk graf macam ni, tuan-tuan, ya, graf sine. Dan dalam satu perjalanan satu makhluk tu, contohnya bisnes kita, tuan-tuan, ada satu fasa dipanggil fasa di mana, tuan-tuan, kita sedang mula. Ini peringkat mula, tuan-tuan. Kita mula bisnes, tuan-tuan, kemajuan kita mungkin naik macam ni. Ya. Yang kedua, tuan-tuan, lepas kita melalui fasa mula, tuan-tuan, dengan peredaran masa, tuan-tuan, kemajuan kita akan makin lama makin bertambah, ya. Dan ini namanya fasa apa, tuan-tuan? Fasa membangun. Berikutnya, tuan-tuan dan puan, dalam bisnes, tuan-tuan, sebagai contohnya, akan sampai satu masa, tuan-tuan, yang mana bisnes kita dalam kemuncak, tuan-tuan. Ini namanya fasa matang. Dan normally, tuan-tuan, apa pun makhluk atas muka bumi, termasuklah kita manusia, tuan-tuan, dan juga bisnes, tuan-tuan, kita akan nampak fasa berikut, tuan-tuannya, satu-satu bisnes itu akan melalui fasa penambahan fasa pupus. Dan apa yang saya tunjukkan di sini, tuan-tuan, boleh apply kepada apa saja benda atas muka bumi ini. Baik kita sebagai manusia, tuan-tuan, disebut sebagai satu organisasi, bisnes, apa saja, tuan-tuan, ya, binatang, apa saja kita boleh gunakan ini. Sebab apa, tuan-tuan, graf ini sebenarnya melambangkan apa dinamakan sebagai adat hidup, ya. Jadi apa kaitannya adat hidup ni, tuan-tuan, dengan orang kata apa? Dengan kita merancang, tuan-tuan, melihat masa depan, tuan-tuan.
sebenarnya pada ketika ini saya nak menunjukkan tuan-tuan, dalam kita melihat masa depan ataupun mahu merancang masa depan, kita perlu letakkan graf ni betul-betul depan mata kita tuan-tuan. Supaya tuan-tuan perancangan kita ataupun malah kita letakkan matlamat kita tuan-tuan, kita kenal benar tuan-tuan, inilah adat hidup bisnes kita. Jadi kita ada tahu kita tuan-tuan, kita tak akan kata lari daripada adat hidup ini. Sebagai contoh tuan-tuan, ya, saya bagi contoh dalam bisnes menggunakan graf adat hidup ni. Katakan dalam dunia yang serba mencabar tuan-tuan, ya, yang dunianya orang kata apa, buat kata seorang sahabat saya tuan-tuan, kalau dulu plan setahun, sekarang ni plan setahun tak cukup dah, bukan hanya dalam masa 2 minggu kena ubah plan. Begitu disruptifnya dunia, bergantung kepada industri, ya. Jadi kalau kita lihat di sini tuan-tuan, kita ada graf adat hidup ni. Dan katakanlah tuan-tuan, kata sekarang ni kita dalam keadaan yang amat maju tuan-tuan, kita dekat matang tuan-tuan. Bisa kita stable dan everything. Dan normally orang macam ni tuan-tuan, dia tak nak berubah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? I'm okay mah. Saya boleh buat duit, saya boleh buat profit dan alhamdulillah customer happy dengan saya. Tuan-tuan, kalau kita berada di sini tuan-tuan dan kita tidak mahu nak fikir untuk berubah tuan-tuan, jelas tuan-tuan, kalau kita biar tuan-tuan, kita akan masuk fasa pupus. Jadi, perlu lakukan sesuatu pada peringkat matang. Sebagai contoh tuan-tuan, pada peringkat yang ini tuan-tuan, kita perlu apa dinamakan, kita perlu reimagining atau bahasa Melayu dipanggil memberi konsep baru kepada bisnes kita. Ya, apatah lagi kalau kita dekat di sini, di perangkat ini tuan-tuan, bila kita bertemu dengan macam-macam cabaran, of course kita perlu memberi konsep baru pada bisnes kita. Dan pada peringkat ini tuan-tuan, sebelum saya pulang balik pada contoh tadi, katakan saya di puncak ni, sebelum saya jatuh meredum tuan-tuan, saya kena bina konsep baru bisnes saya dan saya bina, dan kata saya bina konsep baru, saya gunakan gambaran apa yang dipanggil graf adat baru yang baru. Maksud tuan-tuan, bila saya bina konsep baru, saya mula masuk fasa mula, bukan masuk fasa pupus. Saya akan mulakan perjalanan baru saya dalam konsep baru bisnes saya. Ya. Dan tuan-tuan, satu quote daripada seorang pemikir barat bernama George Bernard Shaw, dia menyatakan, kemajuan adalah mustahil tanpa perubahan. Sesiapa yang tidak mampu membina konsep baru, yang ini reimagining, tidak mampu mengubah sebarang perkara. Cuba kita reflect sebentar dengan apa kita buat dalam bisnes kita sekarang. Adakah kata George Bernard Shaw ni benar-benar betul untuk kita? Fikir-fikirkanlah. Ya? Dan apapun dalam kehidupan dengan peredaran masa tuan-tuan, bisnes itu tidak statik, sentiasa dinamik. Environmentnya tidak statik, environment tetap dinamik tuan-tuan. Maka dalam perjalanan kita tuan-tuan, dalam konsep baru kita tuan-tuan, jika kita betul sudah sampai ke peringkat matang, jangan lupa untuk kita terus reimagining bisnes kita tuan-tuan agar kita terus tuan-tuan kekal atau relevan dalam bisnes yang kita buat. Jadi ini adalah konsep yang perlu kita renungkan dalam kita usaha untuk membina future atau masa depan kita yang lebih baik.